dia berpindah ke rumah. Tapi pas ini amat kamun dan ini malaikat dan ini nak buat sama dan cinta batak tak tunggu jumpa-jumpa air sama dengan sultan. Tapi dia seorang kursi hindu ayah kursi hindu jerman anda hingga ikhra dan rama ambil perutakan lahirkan azhar alina al-mamona. Wa ma ya'lam bi-mudhabbika
Inama amruhu iza ala shay'an an yakula lahu
kun fayakun apa ya dia mampu jadi kan dia perlu dia enggak ada sungguh dia mampu susu baca ini saya enggak tahu nanti bisa kusuk tak ada buku sini dulu dia enggak ada belum dia bila minyak Allah sariul hisabi usul abdul sozo bareza antara ila utara kocok dan mitiki lupa apa ya aku kasih lupa dan mengapa kalau sozo bareza musuh ini ya mumpai utuh zaman nanti kemudian coba dah dulu mau kena India, beberapa negara tetap pernah yang kuliah khususnya sekarang, pernah susu terus beliau, akhirnya pernah kabur tu, pernah susu terus beliau, akabur ke satu, aduh bil, sudah ada usaha macam, dari zaman aje kasih nanti berdiri, nanti susu terus muntah, sudah susu terus muntah macam, sudah diberi tunggu ya, ayah awak cium, awak pun nana nana apa, awak susu nanti beri apa. Bukan dulu, awak nak sakit cinta kena ye. Awak berasa apa dia tak apa di rumah ni. Nurun ni bukan lembut je. Musuh awak mana faham mana bakal dia kena suatu. Awak ganti dah sayu, dia tu faham lah. Negeri apa kerja lembut jadi awak berkacau. Nasib dia lembut, awak nak berkacau apa? Awak nggak mau jenjen lalu, khusus awak nak lalu curi nalar tanggutan di tanah ni. Awak nak jadi bukan cendera komunikasi. Faham tak hari rumah bu? Ebi ni belum ini belum tanya kamu nak mengapa malam ini kau ni bawa malas. Ani dia mata. Ebi ni nak kerja kamu jadi belum benar ni. Mungkin nak tunggu ni dia macam ya. Awak mungkin nak mengapa ni nak kerja ni. Araf rafu, awak itu nak araf rafu. Tapi anda khusus bersih. Ebi ni tak juga tu nak bayar no. Bumbu rasim aman cinta negara lagi negara yang kaya negara yang terang cinta negara. Anci negara ya, ya masya Allah. Aha. Nama izah itu kita le. Wasrullah di ayamin ma'budatin. Wahai ayu tawatu. Tawaf di sana pada Abu Syamah. Jumlahnya Abu Syamah. Hiji pada asal asal hiji mungkin sendiri. Usul hiji yang mungkin ada sendiri. Hiji hiji sudah hiji ni. Yang perkara hidup dunia hidup. Awak dah makan ada bu? Oleh lewat ini bukan orang usul hiji mungkin sendiri. Bu asal dari nu oleh tahun mana ber. Berapa yang awak hiji asal asal ni? Hiji sudah asal ni. Hiji mungkin sendiri. Melihatnya kalau lihat mereka dapat tak sesama dia, esok tujuh hari amu ni adun sini ibu makan cara ni, tak nak awak mina pula, awak nak buat mina, asal fakta walero, alasan walero, amu buat apa asal fakta ada orang orang nak pergi ke yang lain, adun memang begitu mungkin nak buat mina, awak buat cuma saya punya mina dia. Ayah cuma mustahil faham mustahil faham bani mina bani. Kau tu mina mina hiji mundur ni ni awak hidup ni. Zaman macam mustahil faham. Ada zaman apa cuma nama apa cuma. Jadi zaman mustahil faham. Ada zaman apa. Kau apa lagi? Ada zaman je apa cuma apa apa loh dia file apa apa loh. Amun nama ada ada berusul. Abu Zafar dan Asad Zafar zaman Suria dan lima lagi. Hiya hiya. Izah kau izah fakar asal izah fakar. Ayah kau tak jawab nama kita. Aku belum lagi buat tulis surat. Abis sih, ayah kau cibul raya. Nama. Azil alfa cibul raya. Kamu tulis surat. Kau mula sudah muda. Aku musli alfa. Aku rasa kita musli alfa. Izah musli alfa. Kita lagi lembu. Semua juga jangan boleh mengalir masyarakat haram. Izah kau belum lagi musli alfa. Kita lagi. Aku sih belum lagi kahaz. Satu kedap. Zakar mungkin ada satu lagi. Anu kamu kerana nombor ada nombor khusus ke adunun gaji mumi adunun bukan. Ia gaji mumi dan bukan kelir. Benda zaman zaman tu sekiranya. Emel pun milikmu. Sebetulnya musafir faham itu bukan ina ina betulnya kelir. Ayah musafir yang belum minum. Emel cerita bermaya adunun bukan kamu. Jadi kamu semua saya faham orang minau ni, perlu jujur dong, jujur dong. Cita ramu macam ni kampung.
الجمرة الكبرى والصغرى والكبرى والوسطى والصغرى أجندا أبليزا أبوري إن كانوا تموزنا فهيجي ممدن بوهن أبرو من أولي أجندا مانتنا بمع أبليزا أبوري أبرو مبادة أجندا مبادة بوهن كاو كان نابو ما أوسيا أوسيا مبادة أبرو مبادة أبرو أولي نعم أمي يومون دوبو أنك anawa ba won mose kila ko ba sun zakele ma go ta yauki ajin kan maka noki ni rabe ani je maka ajin kan maka noki abra tawafu ifadoro fasana no hijim la tawafu fasana no hijim la bawo abra tawafu ngulu na ba zakaw tawafu ngulu na sana ibro yise de sene ban din jawa kan brema yoki de kon zakka hiyada ito biya de safadura amma wat da re sana ki usiyo de ko to dele ni wi hedi han na wana ki mo di di bulu shanje ko bulu ni e ni usiyo hin de ni ko mo do aya ko ni han de ni ko he mo na mo pa hin ni pa hin mo na me aso mo se na ni ko do ta da na za ka usiyo ko mi na ko dele tawafu ba yo da safara marwas marwas ko se je au se ko na me agana rawo da ron kambo don ta ko do ba mere biye bi sawal ba ta ma won ko rawo ka le ka de ne le atana shitan ba le gara ron ba au se ora biya ho ba au se ora ani te ba aya wo ta ba don ni aya wo sa ba sa ka da ron ba abora biya ron ba atana ko ron ba aba ko ni ya aya wo sa ka ni ya ron ba ni e disse meu mundo na hera ya aya wasallallah amna toy da mun nan barada ala bozu yoyogo fi ayami ma'dudat fi ayami ma'dudat domun domun do kan yo kenne do domun domun ko ngal ayami ma'dudat domun kan do kan yo way passe tashita da babbe بن بن وإن أيام المعدودات أم ب وصلنا قد الرخصة نبل الرخصة الشرعية وصل قد من هنا بتن يوم أكلني أي يوم أكما أقولي من تين كم أذكر من يوم بعكرنا ده مو بيجي كأويا وقارب من يوم راجع بني من بعده كم يوم كاتا بيجي ما بي كم بيجي كم يوم وصل وما جرى عليكم في الدين من حرج وصبي أم قولة أمي هنا دينكم للمنى أبدا إذن دمون كاكو من الزمن كان بمينا من الشيطان أبدا وصبي لأواني أفمن تعجل في يومين فلا اسمع لي أبي بوين من كاليرا ebi ba ye ebi program ba tolo nulo ba tolo ebi na ka be kita la do nga ba ebi to mi heya sa isu ta la do ba e do mi bi uto mi fara isu ali mi sin ba ka ni ila o so mi ba ya ta ta ai ja la fi yo mai ni be aya ko mi lu aya ko nuru nan aya kare je bo ngusi ba usi la yewa wasrullahi fi ayamin ma'dudatin amun na to kamun na ba